Welcome to the Steve Jobs Theater. Hari ni aku nak beritahu korang apa yang Apple announce, lepas tu apa yang menggagu sikit bagi pendapat aku dengan Apple products yang baru ni. But aku ada a few things je aku nak cakap. Kita mulakan dengan yang pertama, which is Apple Watch. Korang tahu tak perbezaan Apple Watch Series 4 dan juga Apple Watch Series 5? Yang paling ketara sekali adalah dia punya always on display dekat Apple Watch sekarang dah support, which is ni dah boleh kata dah ke-6 Apple terbitkan ataupun produce Apple Watch sekarang baru je dapat always on display. Actually Android smartwatch dah lama ada always on display, tapi dia guna skrin baru LTPO kalau tak silap, yang boleh support sampai 1Hz untuk jimat bateri. But aku rasa Apple Watch pun Series 4 pun dah bagus, which is boleh tahan sampai 2 hari lebih. Wear OS macam fosil ni boleh bertahan dalam masa 1 hari setengah untuk pengalaman aku sendiri lah. So rasanya tu je lah kot Apple Watch Series 5 ni, tak ada yang baru sangat. Not much to talk about. Jangan lupa dia punya framing, dia dah ada choices yang lain, which is titanium. Yang tu yang baru tak silap aku, yang sama juga dengan Apple Pay ataupun Apple Card. Lepas tu ceramic. Ceramic ni basically warna putih je, which is harga dia akan sampai RM1,000 juga nak beli. Aku berminat dengan titanium sebab dia punya framing tak mudah calar macam aluminium yang korang dapat dengan siri biasa. Pretty excited. Tapi jangan lupa Apple Watch ada, boleh kata, problem screen dia crack tiba-tiba walaupun tak jatuh. So be careful guys beli Apple Watch yang mahal tu. Alright, yang kedua adalah iPad. The new 7th generation iPad. Sebenarnya masa aku tengok event, aku tengok orang tepuk tangan bila orang Apple announce iPad baru ganti yang 6th gen. Sekarang dah 7th gen. So apa perbezaan dia? To be honest guys, aku akan beritahu satu je yang baru dengan iPad tu. Screen 10.2 inci. Like tu je kot. Kenapa sampai nak make a fuss about it? Come on lah Apple. Lepas tu orang lain macam tepuk tangan. Oh, we are now using Apple A10 chip. We are now using iOS 13. Yang lepas 6 gen tu dapat kot benda tu. Tak ada yang baru langsung. Just screen je. Lepas tu dia tak beritahu juga yang screen kali ni dia laminated ke tak. Sebab yang 6 gen ni unlaminated. Dia tak laminate. Jadi nampak gap antara screen tu memang tinggi. Aku macam cringe tengok bila dia announce iPad tu. And then masih lagi tak support Apple Pencil Gen 2. Mana USB-C Apple? Mana? Yang paling aku cringe, aku tengok Apple bandingkan dengan laptop yang top selling dekat US. When you compare it to this, the top selling PC laptop in the US for the first half this year, I know. This display has more than 3 times. Which is aku tengok sendiri laptop tu, aku boleh kata like, really? Kau bandingkan dengan laptop macam ni? Okay, orang yang beli laptop tu, dia tak tengok sleek design, dia tak tengok display dia macam mana, dia tak tengok performance pun macam mana. Lepas tu kau pergi bandingkan dengan orang yang beli laptop macam tu. Come on Apple. Okay, aku pasti orang yang beli laptop tu akan fokuskan satu je, which is boleh guna Windows. Lepas tu dia ada storage yang lagi besar. Busuk-busuk pun 500GB HDD. Kau laptop 7 gen kau tu ada berapa storage je? 32GB dengan 128. Lepas tu harga berapa 128 tu? Nampak tak Apple? Kau punya comparison tu tak valid lah Apple. Not just that guys. Come on lah, aku bila tengok event Apple aku macam always cringe lah. Okay, korang perasan tak? iPad ni, aku sebut harga ni RM1,449, tak sekalikan dengan smart keyboard. Which is aku tak tahu apa tu smart keyboard. Bagi tahu je lah ni keyboard kan. And then korang tahu tak harga Apple smart keyboard tu berapa harga? Separuh harga iPad yang dijual tu. Does it make sense guys? Just untuk keyboard at least letaklah bateri dalam tu. Berbaloi juga. Jangan cakap lah, tengok case yang ada bateri dekat iPhone 6s dengan 7 tu. Doesn't make sense lah Apple dengan keyboard ni. Seriously. Anyway, kita beralih ke iPhone 11 Pro are our most advanced phones. Aku sebenarnya tak berapa nak kata sangat dekat iPhone siri kali ni, sebab bagi aku macam dia dah boleh kata okay untuk boleh kata flagship smartphone. But dia kali ni naikkan lagi dia punya taraf tu. Dia kata dia adalah Pro dalam buat smartphone ni, dalam siri telefon kali ni.
Perasan tak ada satu benda yang hilang? Penjenamaan R dah tak ada dekat iPhone kali ni. RIP R series. Tapi kita tak tahu, mungkin sebabnya orang akan tengok, orang akan pandang, wow, iPhone XR ni kalau dia letak iPhone 11R nampak macam murah. So dia standardizekan as 11, dia akan naik pangkat lagi yang atas tu. Jadi Pro Max. Make sense? Yes. Tapi nak kata dia Pro sangat pun, cuba tengok dekat iPad Pro. Why not follow iPad punya version of Pro Apple? Kau punya produk sendiri, takkan kau tak boleh nak tengok? Dia ada 120Hz Pro Motion Display. Lepas tu dia ada processor special dia sendiri, which is A12X. Lepas tu tengok dia punya RAM sampai 6GB. iPhone sampai 4GB je. So sekarang ni nampak tak kau punya kekurangan tu dekat kau punya phone? Jadi nampak macam tak masuk akal lah kalau letak Pro, sebab tak ada banyak beza pun. Tak ada benda yang special pun dekat iPhone 11 Pro ni Apple. Benda yang paling merisaukan aku dengan cara Apple promote iPhone 11 Pro ni adalah, korang nampak tak dia punya iklan? Which is semua iklan yang diletak tu babitkan iPhone tu jatuh. First time Apple promotekan iPhone diorang as a phone yang boleh jatuh atas lantai tanpa pecah. Dia siap ada test lagi dia dropkan iPhone tu. Sebelum ni tak ada tau. So adakah kaca kali ni lagi kukuh? Korang jangan tanya aku lah. Aku takkan buat drop test dekat korang. Mahal kot iPhone tu. Sebelum ni masa Apple present iPhone baru diorang, dia akan mention ketebalan iPhone diorang dah makin nipis. But kali ni dia tak mention langsung. Sebab apa? Dia dah pakai kaca. Mungkin ada kaitan dengan shatterproof glass tu. Lepas tu dia punya ketebalan tu agak signifikan, which is 7.7 dekat iPhone XS Max. Sampai sekarang iPhone 11 Pro Max 8.1 inci. Actually 8.1 inci tu agak tebal lah. But the most significant changes yang ada dekat iPhone 11 Pro Max ni, dia punya berat dah semakin heavy gila-gila. Berat dia sama dengan Black Shark 2 Pro yang aku review hari tu dekat korang. Boleh bayang tak? Actually phone tu sangat berat untuk aku buat like guna masa tengah nak tidur, tengah baring. Mungkin cara Apple nak suruh kita tak guna sangat-sangat phone kan. So ni cara dia. Lepas tu pembaharuan yang paling aku suka sekali dengan iPhone terbaru ni, which is battery life dah 5 jam lagi lama daripada iPhone XS Max. Mungkin sebab bateri dia dah tambah sampai 3500 mAh. Lepas sebab tu dia tebal, sebab tu dia berat. But bagi aku ini adalah perubahan yang positif. Tapi mungkin ada preparation yang lain dia tengah alter supaya perubahan yang next phone tak begitu teruk sangat. Contoh aku boleh bagi sekarang, dia maybe tengah prepare volume bateri lagi besar sebab dia nak letak 5G. Aku tahu Apple tak announce 5G phone pun, tapi ini adalah boleh kata stages. Dia akan announce tahun-tahun akan datang sebab tak mahu nampak macam perubahan yang banyak sangat. Yang aku tak boleh belanya, dia boleh rename balik Retina display yang dia letak dekat iPhone XS Max. Jadi Retina display XDR screen. Like what? Okay, biggest difference is dia lagi terang 1000 nits daripada yang sebelumnya XS Max. Come on Apple. Okay, sebelum ni just normal use 600 nits, but sekarang sampai 800 nits normal use. But dia boleh sampai 1200 nits. Support HDR. And finally Apple kali ni dah support Dolby Atmos sound, ataupun dapat certified daripada Dolby Atmos dekat iPhone diorang. Which is wow, okay, kita Android dah lama kot dapat. Kenapa baru dapat? This is a good thing untuk iPhone user ataupun Apple user. Sebab bila kau dah ada certified Dolby Atmos tu, bunyi dia akan lagi best, especially bila tengok wayang ataupun dengar lagu. Which is tu je kot kau guna speaker kan. Ni adalah berita baik untuk korang iPhone user. I'm happy for you guys. Alright, aku rasa tu je lah kot video aku kali ni. Sorry lah kalau aku macam nampak macam dibayar oleh Apple ke, sebab memang dibayar pun. Tak ada. Newsflash, kalau korang tengah cari iPhone XS, XS Max, Apple dah discontinued buat version iPhone yang tu. Which is kalau korang dapat iPhone yang murah pun, just boleh pergi dekat iPhone XR. Jangan lupa, version AppleWatch Series 4 pun dah discontinued juga. Sebab tak perubahan banyak sangat pun. Orang boleh beli je Apple Series 4. Tak kisah sangat dengan Apple Series 5. But sekarang dia just tawarkan Apple Watch Series 3 dengan Apple Watch Series 5. Tapi kita mungkin akan dapat balik macam mana dia buat dekat iPhone X. Dia just nak bagi orang beli balik Apple produk yang sebelum ni. Rasanya tu je lah kot aku punya video kali ni. Jangan lupa, innovation paling boleh kata dibanggakan sangat oleh Apple adalah
Tengok nanti akan jadi hype-nya. Slow fees. Macam biasa guys, leave a like, subscribe, so keep smiling, and I'll see you guys on my next video. Bye. Pro selfies. Come on, Apple. This is the biggest innovation you have this year. Of course, the stunning new iPhone 11 Pro with its jam-packed with advanced technologies designed to enable people to do even more than before.